Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ingin bersembahkan sebuah slide yang bertajuk Falsafah Kehidupan dan Hubungannya dengan Stres dalam Kalangan Remaja. Pertama sekali kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Muhammad Syarul, iaitu pensyarah kami, yang telah banyak memberi tunjuk ajar dan dorongan kepada kami untuk menyiapkan kerja ini. Seterusnya, tidak lupa juga kepada responden kami yang telah menjawab soalan yang telah kami berikan. Seterusnya, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan kami, iaitu yang pertama Muhammad Azim bin Zakaria, yang kedua Faridayat bin Suhaimi, dan yang ketiga Afiq Syamil bin Zainal Abidin. Seterusnya, saya yang terakhir Syahid Muhammad bin Johari. Pengenalan, apakah yang dimaksudkan dengan stres? Stres adalah tindak balas emosi, fizikal dan juga mental akibat perubahan dalam sesuatu keadaan yang berlaku dalam kehidupan harian manusia. Stres juga merangkumi daripada beban, tekanan, kebimbangan, keletihan, konflik dan juga kemurungan dan tidak bermaya. Secara umumnya, stres terbahagi kepada dua, iaitu stres jangka masa pendek dan stres jangka masa panjang. Seterusnya, apakah yang dimaksudkan dengan remaja? Menurut buku yang bertajuk Adolescence yang ditulis oleh Rogers pada tahun 1951, ia membawa maksud membesar menjadi matang. Remaja dikatakan berusia di antara 11 hingga 21 tahun, merupakan transisi antara zaman kanak-kanak dengan zaman dewasa yang melibatkan perubahan biologi, psikologi, sosial dan ekonomi serta melibatkan daripada peringkat tidak matang kepada peringkat yang lebih matang. Objektif kajian kami berdasarkan tajuk, iaitu falsafah kehidupan dan hubungannya dengan stres dalam kalangan remaja, ialah yang pertama mengkaji fahaman falsafah kehidupan dalam kalangan remaja, seterusnya mengenal pasti punca berlakunya stres dalam kalangan remaja, dan terakhir adalah menganalisis impak atau kesan tekanan dalam kalangan remaja. Seterusnya, untuk metodologi kajian, kami menggunakan tiga kaedah, iaitu kaedah soal sidik, kaedah rujukan ataupun artikel dan seterusnya kaedah pemerhatian. Dalam kaedah soal sidik, kami telah mengedarkan Google Form dan responden haruslah menjawab beberapa soalan ringkas dan kami telah mendapat seramai 40 orang responden. Ialah kaedah rujukan, ialah membuat pembacaan dari sumber-sumber yang tertentu seperti buku, majalah, laman web dan lain-lain lagi. Seterusnya ialah kaedah pemerhatian, iaitu mengamati sesuatu tingkah laku subjek berpandukan pemboleh ubah yang telah dikenal pasti. Bagi didapatkan kajian pula demografi bayi jantina pula lelaki, iaitu sebanyak 21 orang persamaan dengan 52.5% dan perempuan hanya 19 orang persamaan dengan 47.5%. Seterusnya, majoriti umur responden adalah 18 tahun hingga 20 tahun, iaitu sebanyak 3 orang persamaan dengan 7.5%. 21 tahun hingga 23 tahun, iaitu sebanyak 21 orang persamaan dengan 52.5%. 24 hingga 26 tahun, iaitu sebanyak 15 orang persamaan dengan 37.5%, dan bagi 27 ke atas pula sebanyak 1 orang persamaan dengan 2.5%. Bagi bangsa pula, majoriti responden adalah berbangsa Melayu, iaitu sebanyak 37 orang persamaan dengan 92.5%, diikuti dengan bangsa Cina pula sebanyak 2 orang persamaan dengan 5%, dan seterusnya bumi putra seorang persamaan dengan 2.5%. Bagi agama pula, majoriti responden adalah beragama Islam, iaitu 37 orang persamaan dengan 92.5%. Diikuti dengan agama Buddha pula, 2 orang persamaan dengan 5%, dan bagi agama Kristian, 1 orang persamaan dengan 2.5%. Semua responden ini terdiri daripada remaja. Mengkaji fahaman falsafah kehidupan dalam remaja, penyataan, adakah falsafah kehidupan penting dalam kalangan remaja? Seramai setuju 40 orang. Adakah penghayatan falsafah kehidupan dalam kalangan remaja dapat memberi kesan yang positif? Setuju seramai 36 orang. Bagi tidak pasti pula 4 orang. Bagi penghayatan falsafah kehidupan dalam kalangan remaja dapat mengurangkan tahap stres mereka. Setuju seramai 27 orang. Manakala tidak pasti pula 8 orang. Tidak setuju pula 5 orang sahaja. Mengenal pasti punca berlakunya stres dalam kalangan remaja. Penyataan, adakah punca berlakunya stres ini disebabkan pergaulan bebas dalam kalangan remaja? Setuju seramai 20 orang, tidak pasti pula seramai 9 orang, tidak setuju pula seramai 11 orang. Adakah masalah kewangan punca berlakunya stres? Setuju seramai 40 orang. Adakah aspek pembelajaran merupakan faktor tekanan yang dominan dalam kalangan remaja? Setuju seramai 24 orang, tidak pasti pula seramai 11 orang, tidak setuju pula seramai 5 orang. Yang ketiga, menganalisis impak atau kesan tekanan dalam kalangan remaja.
Pernyataan, adakah impak atau kesan tekanan dalam kalangan remaja boleh boleh menjadi salah satu punca masalah mental? Selama setuju selama 36 orang, tidak pasti 2 orang, tidak setuju 2 orang. Adakah impak atau kesan tekanan dalam kalangan remaja berpunca daripada keluarga sendiri? Setuju dalam 24 orang, tidak pasti 11 orang, tidak setuju 5 orang. Yang seterusnya ialah maklumat tentang pandangan responden mengenai stres mudah dialami ketika penyataan peringkat umur remaja, bilangan selama 8 orang, kurang keyakinan diri 5 orang, kawalan emosi yang tidak menentu 20 orang, ketidakstabilan pengurusan kewangan 3 orang, kurang didikan agama 4 orang, menjadikan jumlah responden selama 40 orang. Maksud yang dapat saya berikan berdasarkan kajian yang telah kami lakukan ialah masalah sosial melanda remaja pada masa kini dilihat semakin meningkat dan membimbangkan. Dan ini disebabkan beberapa faktor, antaranya dari keluarga sendiri iaitu adik-beradik dan ibu bapa mereka sendiri. Seterusnya, berdasarkan data dan perisian yang telah kami dapatkan berdasarkan soal sedidik Google Form, objektif kajian ini telah kami capai iaitu remaja kini masih mementingkan fahaman falsafah dalam diri, mengetahui seber sedikit punca berlakunya stres dan kesan ataupun impak stres ini terhadap remaja. Oleh itu, masalah ini haruslah kita tangani dengan cara semua pihak perlu mengambil perhatian yang berat antara satu sama lain, dan remaja juga harus sama menguatkan jati diri masing-masing agar lebih kuat menangani permasalahan yang datang. Seperti sedia maklum, remaja adalah permata bagi sesebuah negara kerana mereka dapat membangunkan dan memajukan negara tersebut. Sekian daripada kami, Grup 3. Assalamualaikum. Terima kasih.